Alright, assalamualaikum guys. Selamat petang. Okay, petang kita akan live sampai pukul sampai maghrib lah. Alright. Hi putih.com. Syahriz Zatam. Hi Syahriz Zatam. Macam mana aku nak sebut? Hafizi, Zerol, Haikal, Ayakai semua, Ai Ilman, Arif Daniel, Ai semua, selamat petang, Ali, Ali.co, Syahid, Hai Boswa Handsome, Hai Syahid Handsome, Wak Putra Iskandar, Hai Idria, Show Off, Brother Show Off, Idia, The Others, Farzana, Inadib, D Khayalan, Afiq Kok, Razik Rosdan, Syahid, ha. Yazid, hi. Okay. Yo. Alright, so Boswan hari ni Boswan nak review dua kasut yang baru masuk. Kita buat masuk. Nama dia quite pelik. Bos Eddie dah post ke dekat IG? Dah. Bos Eddie dah post lah gambar kasut tu kan dekat IG. And then kita ada request pasal kasut. Ada orang nak request kita orang that ambil kasut yang jenis pattern all white kan, tapi apa? Tapi yang pattern grey punya, yang tak nak yang mahal punya kan. So kita buat masuk juga kasut tu. Kenapa aku rasa macam gelap ni? Spotlight effect? Bosan buat tambah cushion tadi kat sini semalam. Aku buat tambah cushion kat sini. Ada kucing aku 3 ekor kat situ. Era. Alright, now Boswan nak tunjuk. First kali aku nak review kasut. Kasut-kasut yang dah lama. Okay, bukan dah lama lah. Maksudnya kasut-kasut yang biasa Boswan review lah. Mana black white? Oh. Okay, so Boswan mula-mula kita nak review kasut kita yang biasa kita jual, iaitu kasut warna black white. Yang paling gila sekali dan core kita dalam bisnes kita adalah. Okay, hi semua. Amir Ajmal, yes, Boswan gemuk dah datang. Yeah, Radin, Radie, ya. Boswan ada kasut baru masuk tak? Ada? Sekejap lagi Boswan akan review. Kita bagi nampak sikit je. Contoh. Okay, so now Boswan nak review dulu kasut-kasut yang ada. Okay. Alright, now Boswan nak tunjuk kasut yang paling killer kita sekali kan. Kasut yang, okay, Boswan nak tanya korang, siapa yang dah ada kasut ni? Boswan nak tanya siapa yang dah ada kasut ni. Cuba komen sikit. Ada tak kasut ni? Siapa yang dah ada kasut Vans ni? Siapa yang dah ada? Okay. Ada tak siapa yang dah ada kasut ni? Cuba komen sikit, nak tengok. Ada tak yang dah ada kasut ni? Vans, Vans Old School Black White. Saya ada Afiq Ko. Ada eh? Yang lain ada tak? Zakuan Aziz, Hafiz, Faiz, Wahidun ada tak? Mat Amar. Lagi siapa lagi yang ada ni? ATF, AIM. Semua ada. Faiz Wahidun, aku. Alwi Imran. Kau ada tak kasut ni? Saya tak ada. Yellow adalah. Ada yellow eh. Tak ada bos. Bagilah saya satu. Beli kat bos hari tu post kejap je. Thank you Afiko. Bayang kau sikit boleh tak? Belakang adik-beradik black white tadi. Kita letakkan bahagian belakang. Nampak? Okay. So, kita nak tunjuk dulu kasut yang... Kasut black white, okay? Black white ni adalah satu-satu kasut yang antara favourite Boswan pakai. Okay? Boswan ni paling favourite kasut Boswan adalah kasut warna black white ni. Sebab apa? Dia kena dengan semua baju yang kita nak pakai. Kan? Nak-nak kan? Kalau kau jenis pattern pakai seluar slim fit, baju plain. Baju plain eh. Boswan bagi tahu terus. Cara nak pakai yang paling smart, paling gila kan. Senang je, korang nak pakai dia senang je. Kasut black white ni, kan, kau kena pakaikan dengan, kalau yang lelaki eh, yang perempuan pun sama boleh juga. Kau pakai, penting sekali seluar tu kena slim fit. Slim fit ataupun skinny. Ni bosan beritahu seluar jeans. Bosan nak beritahu terus, seluar jeans, okay. Kau pakai je seluar jeans, nak cari dekat mana bosan? Cari seluar tu dekat FOS ada, BO ada. BO dengan FOS lah. Paling... Boswan punya seluar, Boswan beli dekat BO, brand outlet. Sebab dia punya skinny tau, senang, getah, sedap gila pakai. Okay. Hai, Hariza Iqbal.
Hai Haikal Aziz, hai semua, okay. So, Bosan nak beritahu that kasut kita sesuai untuk Vans ni. Pattern ni macam mana lah, kasut yang pattern jenis seluar skinny. Tu yang Bosan cakap, tak kisahlah kau gemuk ke apa ke, pakai seluar skinny ataupun short pants. Short pants tu kan, short pants tu masalah dia adalah kalau untuk lelaki ni lah, yang Muslim ni kan, seeloknya sebenarnya atas lutut. Tapi sebab kita Islam, kita kena jaga lutut kita. That's why Bosan kata better pakai seluar skinny, lagi lawa, okay. Ha. So, next Bosuan nak tunjuk kasut black white ni kan. Kasut black white Bosuan kat belah sana. Ha, this one lah kasut black white kita. Kita jual murah je, harga black white ni RM49. Okay, kalau kau jumpa kat luar lagi murah, beritahu aku. Okay. Ha. So, next Bosuan nak tunjuk kasut-kasut yang kita ada kan. This one lah we call as, yang ni adalah kasut-kasut yang kategori kopi ori, bukan grade nya. Okay, yang ni this one kita panggil dia adalah black red. Okay, red black. Red black ni antara design paling lawa juga. Okay, nampak? Memang rare gila. Susah jumpa kan kat luar sana. Alright, and then kita tunjuk pula all white. This one all white. Yang ni all white and premium punya. All white premium dia tak ada getah hitam. Okay. Sekejap lagi korang akan tengok yang jenis pattern kopi ori, yang jenis grade punya. Kita akan beritahu yang harga murah punya RM55. Ha, kejap lagi kita akan tunjuk. Come on what people say. Alright, now bos nak tunjuk pula warna checkerboard red, okay. Bos yang jual paling murah. Thank you Amir Ajman. So this one checkerboard red. Checkerboard red yang jenis premium punya. Ha, nampak? Vans ni memang sangat nice lah bagi Bosuan. That's why Bosuan jual Vans je, sebab sangat simple and sangat mudah untuk semua pakai yang kita kena. Okay, kau gemuk ke, kau kurus ke, kau boleh pakai, tak ada masalah. Kau perempuan ke, kau jantan ke, kau boleh pakai. Ha. Kalau macam kasut-kasut kadang-kadang pening tau, laki perempuan nak kasut couple kan, sekejap lagi tak sesuai untuk perempuan ni kan. Tapi kalau macam kasut Vans, semua kena. This one kita panggil Vans Yash Club, tapi stok kita dah habis, tinggal saya perempuan je. Untuk saiz lelaki nanti akan masuk, kita akan bagi tahu kat korang. Okay, this one we call Vans Yash Club. Alright. Ha. And then kita ada stock killer kita, yang macam biasalah, Marshmallow. Ha. Kita ada yang Marshmallow ni. Okay, this one Marshmallow, Vans Marshmallow kita panggil. Memang sangat-sangat nice. Bosuan ada satu, Bosuan pakai. Okay, ni Bosuan pakai satu, sebab memang sangat lembut yang dalam dia. Memang serius cakap lembut gila. Serius aku kata, memang lembut teruk. Okay. Ha. And then kita ada navy blue. Yang ni kita tak panggil navy blue, okay. Ha, this one kita panggil adalah pro navy. Ha, this one Vans pro navy, okay. Ha, nampak? Tapak depan dengan belakang dia pekat, and then tengah dia warna lembut. Ha, nampak? Bosuan, barang dah sampai. I am Zofiq. Okay tak? I am Zofiq kasut. Van reporter tak ada ke? Haha, belum lagi tu. Untuk pasaran yang jenis tiruan ni belum lagi. Okay. And then yang ni adalah Vans pink. Okay. Ha, ini Vans warna pink, yang premium punya. Okay, ha, nampak? Dia punya getah belakang pun warna pink. Memang nice gila tu. Serius cakap, ini untuk perempuan lah. Okay, and then yang paling killer adalah, antaranya adalah gamsul lah. This one paling killer. Vans old school gamsul. Okay, warna coklat. And then dia punya belakang pun memang warna coklat, nampak? Dia tak fokus lah tu. Cubalah fokus, no. Ha, fokus pun. Okay, this one, okay. Condition memang padu. Thank you, thank you. I am Zofiq. Okay, thank you shopping dengan murah kaya. Hope puas hati, nanti repeat order lagi, okay. Jangan lupa recommend dekat member, alright. So now Bosuan dah tunjuk yang tu, yang pattern jenis premium, yang harga dia RM130 ke atas. This one premium tadi. Kalau macam black white tu, kita jual pada harga RM49. This one RM49. Alright, so Bosuan nak tunjuk lagi kasut-kasut yang ada, okay. Kita nak tunjuk lagi kasut apa yang ada. Banyak lagi actually kita ada. Alright. So now Bosuan nak tunjuk kasut all black. Sekarang-sekarang budak-budak sekolah, sekarang korang dah boleh pakai kasut warna all black tau. All black, nak-nak kau ambil lah Vans, adalah market sikit. Takkanlah kau nak pakai Bata, Asadi kan. Betul tak? Kalau yang ni kau adalah brand sikit. Okay. Yang ni pun memang nice, lembut, sedap pun sedap, selesa pun selesa. Okay. Eh, Bosuan nak tanya budak-budak sekolah sekarang ni, korang pakai kasut warna hitam ke warna putih dah sekarang tu? Yang geng-geng sekolah. Yang geng-geng sekolah, korang pakai warna black ke warna putih yang sekarang? Ke boleh pakai dua-dua? Asadi boy. Ha, aku nak tanya korang. Hitam eh? Siapa jad cakap hitam? Oh, dah hitam semua. Hitam, okay.
Nah, ni warna hitam. Okay, bos nak cakap warna hitam eh. Off, show off, hey brother. Okay, this one warna black, all black kan? All black yang okay lah. Korang dah ada belum warna all black? Ha, kasut hitam je nama Vans. Okay, pastikan kau ada warna black and white dengan all black ni wajib kena ada. Siri aku cakap, okay, tak ada memang tak best. This one we call as Vans gun bumper, okay? Gun bumper, nampak? Gun bumper kenapa? Sebab dia ada bumper kat depan ni warna hitam, nampak? This one why we call as a gun bumper, nampak? Ha, dia ada balutan dia, okay? Alright, now, kita nak tengok pula kasut yang kita ada lagi. Yang pattern murah bawah 100 punya. Kita ada juga authentic. This one authentic navy blue. Kita banyak saiz perempuan yang ni. Saiz lelaki tinggal 41 je. Haa, yang ni, okay. Siapa yang saiz lelaki 41 tu boleh cepat-cepat dah dapatkan. Okay, nampak kasut ni. This one navy blue. Alright. And then, kita ada all warna navy blue. Warna apa? Authentic warna black white. Okay, this one murah je. RM55 saja kita jual. Okay. Haa. Alright. Tocik, Vans Marshmallow berapa harga? Vans Marshmallow macam kita cakap harga RM130. Ha, this one nak Marshmallow harga RM130, okay? Ha, rare punya design tau. Untuk Van Office belum masuk lagi warna grey. Nanti kita masuk, kita beritahu, okay? Okay, next, bos nak tunjuk pula kasut antara yang paling kuat order kita dapat order adalah Vans logo. Vans logo V2 yang sangat rare. Kalau kau tengok kat market pun susah jumpa. Kau jumpa, kau beritahu aku. Memang susah jumpa, hanya di Murah Kaya saja yang dapat barang ni, okay? This one Vans logo, apa ni? V2, logo V2, old school logo V2, memang sangat nice. Okay? Bos Wan, all black saya 39 ada tak? Ada bosku. Abang Halizim, ada. Hey, kat sini ada ni tak? Ada dropship Murah Kaya tak, guys? Ada pig skin? Mana ada pig skin? Kita ambil yang jenis fake. Tak ada yang kulit. Okay? Nak tengok yang van atas hitam dan coklat tu, bos? Atas hitam, bawah ni coklat tu, bos. Baru masuk ah. Mana ada? Yang tu, pattern yang tu kita dah lama masuk. This one ah. Vans, checkerboard, air Vans, apa? Gamsul. This one ah, very old school. Dia bersaing, compete dengan black white. All white dengan warna ni lah. Sebab dia demand paling tinggi, 3 color ni. Okay? Vans V2 berapa? Vans V2 kita jual pada harga RM89 saja. Okay? This one lah V2. Kita jual pada harga RM89 saja, kan? Tapi kau kena faham eh. Dia punya material sangat-sangat sedap. Di mana depan dia adalah baldu. Okay? Baldu macam songkok. Baldu, nampak? Baldu songkok. Okay? Yang ini canvas. Memang sangat cantik. Tak ada cacat celah pun. Sikit pun tak ada. Dah macam... macam original material dia. Okay? Yang ini tapak dia pun berkilat. Nampak? Berkilat. Shining kat situ. Ha, nampak? Dalam dia tulis Vans. Tapak dia pun memang hitam, okay? Ha, mangkuk hitam. Alright? Tapi kalau hide copyori tak ada. Kita memang tak ambil Natasha yang jenis macam tu. Sebab bosan akan tanya dia orang. Lawalah, tunggu duit je. Tak apa, tak ada masalah. Yang penting shopping yang Murah Kaya. Off-white harga Yahudi berapa, bosan? Off-white harga Yahudi kita sebut terus terang. Mana off-white? This one are one of off-white. Harga Yahudi dia adalah... RM190 ni harga Yahudi, okey. Kalau nak harga muslimat PM kita orang terus. Kita bagi harga muslimat. Ha, bagi murah lagi. Ni off-white juga, okey. North Face coklat tu saya 42 ada tak? Mana ada North Face coklat? This one warna yellow. Warna jingga yellow mustard. Ha, jangan buat malu eh. Kena PM kita orang, nanti kita orang akan beritahu harga. Van Outer Orange ada ke? Outer Orange kita tinggal warna pink saja. Nanti apa-apa kita akan update, okey. Bos Wan tak jual harga Yahudi, dia muslim je. Okay, nah, bos Wan nak tunjuk kasut yang harga RM55. Siapa yang nak? Komen sikit. Siapa nak tahu harga kasut yang RM55 yang mana satu? Senang sikit kau nak buat budgeting. Okay? Off-white saiz 39 ada? Ada. Vans mana yang bawah 100? Siapa yang nak tengok? Bagi tahu dulu, komen sikit. Aku nak tengok ada tak yang tengok bawah 100? So, komen sikit nak tengok. Ada nak tengok? Woi, komen sikit. Alright, now. First sekali kita bagi tahu terus eh. Dalam Murah Kaya kita bagi tahu that kita ada lebih kurang 6 kategori. Kategori ke-6 belum masuk lagi. So kita masuk yang kategori ini, kita akan sebut terus harga market biasa berapa kita jual. Itu harga Yahudi, kau boleh DM kita orang untuk dapatkan harga muslimat. Alright. Hi. So, bosan nak tunjuk harga. Okay, bosan nak start harga paling murah sekali. So first sekali kita Boswan highly recommended that korang dapatkan kasut yang murah dulu. This one Boswan cakap, Boswan jual warna black white, harga dia RM49, okay? This one lah kategori 1. Kategori 1 ni cuma ada satu pieces je. Satu warna ni saja.
RM49, iaitu harga modal aku sendiri aku tolak kat korang. Ni harga modal dropship aku juga. Tanya dropship, memang kita jual harga yang harga modal. Okay, bosan cakap kat dia orang. Bagi bagi ataupun follower, bagi follower-follower ataupun customer korang rasa benda kasut kau yang murah dulu. Biarlah tu harga modal sekalipun, yang penting kita dapat trust daripada customer. Kita jangan buat untung dulu. Kita jangan fikir buat untung. Ha, kita fikir untuk bagi balikkan modal kita dulu first. Okay, this one kasut black white yang bosuan sendiri pakai. Memang bosuan memang selalu keluar pakai yang ni. Okay, yang ni harga dia RM49 saja. Okay, ha, this one RM49. Alright, kategori ni kategori satu. Okay, this one kategori satu. Size perempuan dan lelaki ada. Korang boleh beli couple lah. Untuk lelaki dengan perempuan korang boleh beli couple. Tak ada masalah, boleh beli couple. Untuk harga RM55 kategori dua. Kategori dua which one kan? This one. Okay, this one lah kategori 2. Warna all black, RM55 saja kita jual. Sangat murah kita jual. Okay, and then this one pun sama, RM50 juga gun bumper. Yang ini pun tinggal saiz perempuan saja. Ha, alright. And then kita ada lagi kategori kategori authentic, kategori 2 lagi, RM55. Okay, kategori 2. Ingat guys, kenapa pada yang follower-follower murah kaya, woi, ingat eh. Yang ini harga dia RM55 saja. Kalau ada seller nak kencing ke, tu bukan dropship murah kaya, okay. Ha. Alright, yang ni warna black white. Ah, harga bosuan sebut tu tak siap postage tau. Postage korang tanggung sendiri. Kalau aku kalau boleh postage aku nak bagi free je. Ah, kalau boleh postage bosuan nak bagi free je. Disebabkan korang tak duduk dengan bosuan, tak duduk dekat dengan bosuan, jadi korang kena tambah duit postage, alright? Ha, okey. So, next. Kita nak bagi tahu kasut yang tadi RM55. Mana lagi RM55? Ah, this one RM55 juga. RM55 warna maroon slim on. Okay, RM55 juga. Okay, saiz lelaki ada, saiz besar je ni tinggal tak silap aku. This one pun saiz tinggal 55. Harga dia RM55, iaitu kategori 2 juga. Lagi kategori 2, this one lah kategori 2. Okay, warna navy blue, saiz lelaki dengan perempuan pun ada. Okay, ha, nampak. Alright, so next kita nak tunjuk pula warna yang ni. Ni pun RM55 juga. Mostly kasut RM55 lah bosan tunjuk ni. Ha, tapi autentik harga RM65. Jangan lupa duit postage. Ha, duit postage jangan lupa. Okay, bosuan duduk mana? Bosuan duduk Damansara tu. Okay, and then kita tunjuk. Yang tu sama kerja tu buat. Haa. Sama je. Haa. Yelah, cakap apa? RM89. Haa, ya. Haa. Alright, ini this one pula. Harga dia adalah RM55 juga. Kategori 2 juga. Haa. Kalau beli all black, harga termasuk poster RM65 ke? Yes, budak ijat. This one kasut Vans warna red. Vans logo V1. Ni V1, okay? V1 dia punya logo besar. Okay, korang tengok eh. This one V1, logo besar. Kalau yang ni adalah logo kecil. Okay. Memang nice gila. And then kita ada juga logo, Vans logo. Yang ni ada saiz perempuan dengan lelaki, boleh beli couple. Yang ni kita tolak pada harga RM55 juga, iaitu kategori 2, okay? Okay, design rare. And then yang ni adalah navy blue, okay? Navy blue gamsol. Yang ini harga RM55, saya perempuan yang tinggal rasanya. Okay? Ha, itu saja untuk kategori 1 dengan kategori 2. So, bosuan nak masuk kategori 3, iaitu harga dia RM89, alright? So, bosuan nak masuk dari harga RM89 adalah macam ni, contohnya, okay? Ha, harga dia macam ni. Yang ni, Vans Old School Logo V2. Dibuat daripada baldu. Depan dia ni baldu. And then belakang ni baldu. Sangat-sangat lembut macam songkok. Okay. And then dia punya coretan ni sangat cantik. Gila-gila cantik. Kalau kau pakai kan. Kau pakai baju warna putih. Slow jeans warna biru. Skinny ataupun slim fit. Pakai, lepas tu lipat tau. Kasut, kau punya seluar tu kasih lipat naik atas sikit. Atau buku lali sikit. Kalau boleh, korang lipat bawah tu. Faham tak? Lipat dia macam nampak kaki, nampak keting kaki. Jangan kau lipat selekeh. Kau lipat sangat comel. Nanti bos orang tunjuk cara lipatan yang betul. Okay? Bos ini boleh lipat kaki dulu? Standby. Lipat dalam, lipat tu. Macam tu ada kan? Nanti pakai satu kasut, kita tunjuk kat dia. Pakai black white ke apa ke kan? Nanti jagi, bos Eri akan tunjuk. Okay, bos Harry akan tunjuk cara menggunakan Vans dengan pakaian. Siapa nak tengok? Baju putih Harry boleh pakai, Harry? Cari baju putih, eh? Cuba cari baju putih kalau ada. This one lah saiz. Apa aku pun tak tahu. Saiz kecil ni, Harry. Boleh pakai ni? Ada saiz M. Saiz M. Ha, murah kaya. Okay, bos Wan kejap lagi. Siapa yang nak tengok cara pakai Vans dengan betul? Siapa nak tengok, guys? Saiz 46 ada tak? Suria, Ahmad Farouk tak ada, aduh. Kan?
Ikea dengan teruk. Yes. Lepas tu pakai stokin. Tapi bagi bosuan, bosuan tak pakai stokin tau. Tapi kalau korang pakai stokin memang nice. Siapa yang nak tengok cara yang betul untuk pemakaian Vans? Haa, nak tak bosuan ajar terus? Senang, senang bosuan terus ajar, okay? Ri, pakai black white kan? Kau cari size black white. Boleh, Ri? Alright, so first bosuan nak review dulu. Okay, sampai habis dulu. Kasut yang bawah 100. Alright, no, this one now kasut bawah 100. Yang ni RM89, okay? Memang cantik teruk. Seri aku cakap, memang cantik teruk. Okay. And then kita tengok pula warna maroon. This one warna maroon. Okay. This one warna maroon. Nampak cantik kan? Maroon kalau ada pakaian yang memang senang cerita. Vans ni senang tau kenakan pakaian. Most one this one warna maroon nampak. Depan ni baldu. Okay. Ini pun cantik. Nampak jahitan ni cantik. And then dia punya printing pun sangat cantik. Nampak sangat cantik. Okay. Ni warna maroon tau. Gila sekali Vans logo V2 yang paling sangat-sangat meletup. Warna dia all black. Okay, warna all black ni memang sangat meletup teruk. Nampak tu. Warna dia sangat eksklusif and premium. Nampak smart gila. Okay, nampak depan ni baldu. Okay, tepi nampak coretan dia sangat cantik. Nampak jahitan dia sangat kemas. Harga dia adalah pada harga RM89 saja. Ni kategori 3 kita panggil. Bila harga RM89 ni semua kategori 3. Okay. Tak ada nak tutup lagi ke? Kalau kotak kau, Tok Cik. Okay. Alright, now kita nak tunjuk pula yang pattern-pattern checkerboard. Alright. Checkerboard. So, checkerboard ni kita akan masuk yang surprise Iconics Remix. Korang tengok story Boss One tak? Yang kita update pasal Vans Iconics Remix. Ada tengok tak? Vans Iconic Remix. Remix Iconic. Ada tengok tak? Remixes Iconic. Ada tengok tak? Kan? Kenapa flag belakang besar sangat? Boss One nak old school all black please. Saya nak tengok. Van old school all black. This one pada harga RM55. Okay. Old school all black. Sangat-sangat kemas. Nampak? Nampak? Ini harga RM55 sahaja. Okay. Dia punya tapak pun berkilat teruk. Berkilat teruk. Okay. Okay. Ada tengok eh. Thank you guys. Kepada yang up to date dengan murah kaya, I'm very very terima kasih kat korang. Sebab tengok kadang-kadang orang yang tak tengok tu, korang keluar kejap live ni pergi tengok Vans Iconic Remix. Iconic Remix tu checkerboard punya pattern. Memang tapi dia rare sikit. Dia ada kotak kecil yang kotak besar. Sangat nice gila. Okay. So Boss One nak tunjuk pula kasut-kasut yang lain. This one. Okay. This one kasut slip on checkerboard. Harga dia pada harga RM89 juga, kategori 3. Warna dia warna cream beach. Kan, cream beach kat sini. Ada juga warna putih kita ada. Tapi itulah. Okay. Nampak ni, warna cream macam original. Okay, Boss One pakai juga yang ni. This one pun Boss One pakai. Memang tapak dia tebal, sangat cantik. This one pun sama, kita ada old school checkerboard. This one lah old school checkerboard. Okay. Nampak old school checkerboard memang nice teruk. Nampak? Nice tak? Yang ni sekarang tengah trend in teruk-teruk. Siapa yang tak dapat rugilah, tengah fashion kot. And then kita ada warna yang rare. Kita ada dua design yang rare, iaitu warna all red. Nampak? Red. Warna merah. Merah nampak? Merah. Nampak? Merah. This one lah warna merah. Bos Eri lama lagi ke nak siap tu? Ada orang tanya. Jap. Bos Eri. Kejap lah. Kau ni. Dia nak ikat rambut lagi. Relax lu. Okay, this one Vans red cream. Memang sangat cantik. Like original. Kan. And then memang sangat kemas. Kan, dia warna red. Memang kena lah. Tu kan, Boss One cakap kan, kasut-kasut Vans ni semua kena lah. And then this one warna maroon. Yang ni antara high demand juga untuk checkerboard yang baru punya pattern. Yang ni checkerboard maroon. Okay, memang serious Boss One cakap. Memang high demand teruk. Okay. Alright. So next Boss One nak tunjuk last sekali yang harga RM89 adalah warna pink peach. Okay, pink peach ni susah nak jumpa kat market luar sana. Kan. This one lah pink peach. Untuk perempuan, tolong dapatkan menatang ni. Serius Boss One cakap eh. This one lah pink peach. Orang macam warna carrot susu. Selalu orang pakai warna pink kan, dah bosan dah. Okay. This one rasa shining. Okay. Oh, shining lah kasut ni. Dah nampak, dah rentak. Nampak? Nice gila kan? Nampak? Okay. So, next. Kita dah habis dah tunjuk yang ni. Okay. Kita nak tunjuk pula kasut-kasut yang kopi ori punya. Ri, nak pinjam kabel boleh, Ri? Pinjam kabel? Yang, cabutkan kabel. Sekejap. Okay, sekejap. Boss One nak kena pakai kabel Boss Harry ni. Panjang. Oi, isap susu eh. Alright, so now Boss One nak set up. Alamak, terkantoi pula kasut baru. Sekejap, sabar. Mana boleh kantoi awal-awal.
So now Bos Wan nak tunjuk pasal kasut Vans yang baru, pattern baru. Kasut pattern yang baru Vans. Ha, okay, jap. Alright, Vans-Vans yang jenis rare punya pattern yang premium, iaitu kita dah masuk kategori 4. Kategori 4 adalah pattern-pattern yang macam ni, okay. Warna all white, warna black red, okay, warna Yash Club, warna checkerboard red. Ha, kategori 4. Yang ni pula navy blue pro, the navy pro blue. And then ni marshmallow. This one I warna pink, soft pink. And then ni yeah, checkerboard, warna apa, gum sole, black gum sole, okay. This one kategori 4, bermula pada harga RM130. Okay. Ha, alright, now aku nak tunjuk kasut-kasut pattern yang rare, hyper rare. Okay, this one are Vans. Bos Wan punya design sendiri. Tak lama lagi akan ada logo Murah Kaya nanti, korang tengok sendiri. Okay, siapa yang nak Bos Wan tengok? Okay, all white I like. Eh, sabar dulu, sabar dulu. Sebab apa, ada kasut yang all white harga murah, harga RM55 saja. Ha, akan masuk. And then kita ada checkerboard jenis slip-on. Kan dah banyak slip-on habis kan, tapi kita dah ada yang baru, Iconic Remix, pada harga RM89 saja. Ha, kejap lagi Bos Wan tunjuk. Untuk kategori 2, black white all white untuk kategori 2. And then kita ada kategori 3, harga RM89 untuk slip-on. Alright, so now Bos Wan nak tunjuk dulu kasut. Next, Bos Wan nak tunjuk kasut adalah Vans NASA. Okay, Vans NASA ni, kan ada orang peminat Vans dia geram gila dengan NASA. Eh, kau ni bullshit lah. Kenapa kau tak buat kotak kotak khas untuk NASA? Okay, this one Vans NASA, sumpah gempak. Okay, apa yang sama dia, karakter dia macam NASA adalah dia punya flag belakang ni boleh buka. Nampak tu, dia boleh buka. Okay, ni Vans NASA. Kita akan masuk Vans NASA warna all white tak lama lagi. Tunggu barang tu sampai, insyaAllah. Doakan cepat-cepat sampai, okay. Now, Bos Wan nak tunjuk pula Vans Billy. Vans Billy Crazy Pack. Haa, Billy Crazy Pack, okay. This one lah Vans Billy Crazy Pack warna green orange, nampak. Kenapa kita panggil dia crazy? Sebab apa? Dia punya line ni kau boleh buka. This one lah line boleh buka, nampak. Wow, boleh buka. Ha, nampak, dia boleh buka. Okay, this one lah Billy Crazy Pack. Kita ada 3 colour, warna ni. And then kita ada warna ni, warna yellow, blue pink. Nampak jingga blue pink checkerboard. Okay, dia pun boleh buka dia punya stripe ni. This one lah stripe. Okay, nampak boleh buka. Memang nice gila. Okay, and then lastly kita ada Billy Crazy Pack. Warna this one, warna apa ni? Warna soft blue pink. Ha, nampak. Okay, Bos Wan nak bagi tahu, kasut yang Bos Wan review sekarang ni, yang pattern macam ni, dia ada kotak-kotak khas dia, okay. Dia ada kotak-kotak khas dia. Ada yang Marvel, ada yang Mickey Mouse, ada yang SpongeBob, ada Peanut. Untuk pattern-pattern premium ni, harga dia RM190. Okay, pasaran luar susah jumpa, okay. Lupa Bos Wan nak bagi tahu that kita ada kategori 4 lagi. This one kategori 4. Ingat, kategori 1 harga dia RM49. Kategori 2 harga dia RM55. Kategori 3 harga RM89. Kategori 4 harga dia berapa? Allah Akbar. RM130. And then last kali kita ada kategori 4. Aku dah lupa. Sekejap, ingat balik. Ah, betul lah. Kategori 4, RM130. Kategori 5 adalah RM190. Okay? Alright. Now, aku nak tunjuk pula. Mic aku problem ke? Mic ada problem ke tu? Hello, guys. Mic okay tak okay tu? Hello? Okay tak, guys? Vans NASA tu berapa? Okay, jap. Sebab diorang ada delay tau. 2 minit macam tu, 1 minit macam tu. Wow, that's why ada delay bila borak dengan korang. Okay je? Okay. So, next, Bos Wan nak tunjuk pula kategori yang... Bos Wan tak habis tadi tunjuk. Ni kategori 4, harga RM120. RM130. This one also kategori 4. Okay? This one, okay? Kategori 4, alright? RM130. Nampak? This one Pro Navy Blue SK8 High. Kalau Vans yang jenis high cut, kita panggil SK8 High. Okay, kita ada warna navy blue. And then kita ada warna all black. Okay, ni all black. Harga dia RM130. Ni warna all black. Alright. Nampak nice gila. Serius aku cakap. Kena dapatkan size perempuan dengan lelaki ada. Lelaki mostly memang nak kasut ni, okay.
Ah, Bos Harry tengah siap lagi. Bos Harry memang macam tu. Macam perempuan sikit kalau dia siap, okey? Yang ni adalah SKA Estate Blue. Harga dia RM130 juga. Okey? Ha, alright. And then lastly, ni Vans ada black Vans black white. Vans SKA High Cut black white. Harga dia RM130. Okey? Saya ada 35 Vans ori. Fuh. 35 Vans ori eh. Sorry lah, kita main market murah-murah. Okey? Alright, now Bos Wan nak tunjuk. So now Bos Wan nak tunjuk kasut-kasut yang apa? Kasut-kasut yang jenis kategori 5, iaitu pada harga RM190. Alright. Boleh tanya dengan siapa tu yang collector Ilman tu, boleh tanya dia kalau original berapa harga. Kita akan beritahu terus pattern-pattern yang jenis rare. Kan harga berapa? Jap, Bos Wan nak sebagi Harry sambung, Bos Harry sambung. Bi aku berak. Pula. Ah, kau sambung dulu cerita pasal yang ni. Tadi kita sampai yang ni ah. Kita sampai sini habis dah. Okay. Kita dah sampai sini habis dah. So, orang nak cerita juga yang ni. Beritahu kan, kotak-kotak dia sekali. Alright. Ya. Yeah. Sambung ini. Spider-Man. Ya, yeah, ni. Okay. Saya 41. Okay, boleh sambung Bos Harry. Alright. Kejap. Wajah ni berpintal. Aduh, kejap eh. Wajah ni berpintal. Tadi tu tarik bayi panjang. Hai. Okey, jap. Ah, aku dah siap. Okey, oleh kerana aku dah siap, kejap lagi Harry akan review pakai kasut eh. Alright. So, korang malam, apa yang malam? Malam ni ada live ke? Kurus Bos Wan sekarang, kan? Alright. Okay, so hari ni teruskan. Malam ni not sure ada live ke tidak. Sebab apa, kadang-kadang malam lain teruk lah. Macam semalam kan lain teruk kan. Hilang mood nak buat live. Siup tu. Okay, so sekarang ni dah tiba mana tadi? SK ni? Haa, jap. Hari tengok. Okay. Alright, so hari ni nak teruskan dengan Hello Budak Izzat. Okay, so ini nak teruskan dengan Vans SK8. Yang ni Pro Navy eh. Okay, yang ni macam Bos Wan dah cerita dah tadi kan. Okay, escape lah. Okay, yang ni adalah Vans Marvel. Okay, Vans Marvel yang ni adalah jenis multi-woman punya. Okay, so tengok dekat dia punya tag pun ada tulis Marvel Vans. Alright, dekat belakang ni pun ada tulis Vans X Marvel join force to celebrate the iconic of the wall superhero memdilah. Nanti kau baca sendirilah. Okay, so korang kat sini, dekat korang tengok dekat sini ada superhero woman eh. Oh, woman superhero, multi woman. Multi ni maksudnya banyak lah kan. Berdabar-dabar lah orang tengok kat sini eh. So dekat dalam dia pun bukan jenis kosong-kosong merah hitam je tau. Ada corak juga. Terselit pula Spiderman tu, mungkin Spider-Woman tu. Alright. Tengok. Ada komen. Nampak. Oh, Captain America pun ada. So, maksudnya yang ni adalah superhero yang banyak-banyak ada kat sini ya. Okay. So, korang kena tahu. Kejap lagi Harry tunjuk kotak dia macam mana. So, Harry nak teruskan lagi dengan Vans Hulk. Okay, Vans Hulk. Bos Harry idola kita. Thank you. Okay, Vans Hulk ni. Sleep-on Hulk ni jenis. Apa nama dia? Jenis checkerboard eh. Okay, tapi checkerboard Hulk. Tengok. Dia jenis checkerboard tapi dia corak Hulk. So, kalau korang sarung kaki korang, okay, mungkin boleh nampak jugalah kaki korang ni macam kaki Hulk. Cacar gitu kan. Oh, dekat dalam tapak dia pun ada tulis Marvel dan ada cartoonist Hulk juga eh. Oh, yang sini tak nampak. Sini nampak. See? Ada muka Hulk yang tengah marah tu. Nampak? Lebih kurang macam Bos Wan jugalah muka dia kan. Nampak tau? Fuh, memang lawa. Siut. Ayah main mati. Sedih, babe. Ayah main mati, memang sedih, babe. Okay, so yang seterusnya adalah Vans Marvel Spider-Man. Okay, dia jenis slip-on Spider-Man. Alright, so boleh tengok kat sini. Dia punya, apa nama dia? Watak-watak Spider-Man kat sini, eh. Benda dia terkangkang ni. Ya Allah. Dia tak senonoh macam ni, rupanya. Alright. Spider-Man memang macam tu, nak macam mana, kan? Okay, dekat tapak dia pun sama juga. Tapak dia memang warna merah. Memang lawa gila. Memang sama macam ori. Okay, so tengok dekat... dekat dia punya tapak dia pun macam... sama macam multi-woman tadi eh. Dia punya tapak dalam dia sama macam multi-woman. Okay. Right, so kalau korang nak tahu... dia punya... dia orang punya kotak ni, okay.
Itu dia, kotak dia. Ha, so kat situ ada banyak superhero. Thor ada juga. Itu siapa tu? Spider-Man. Asal baca lain ni baju dia eh. Mungkin Spider-Man lain tu. Okay. Black Widow pun ada. Black Widow ada. Captain America pun ada juga. Apa lagi? Oh, banyak lagi kat sini ni. Aku pun tak nampak sangat ni. Iron Man pun ada juga. Iron Man ada bawah-bawah sini lah. Banyak lagi superhero ada. Spider-Woman pun ada. Groot mana Groot? Groot. Cik Groot. Oh, Groot belah atas kot. Tak nampak sangat. Hulk pun ada. Gelap pula tak nampak. Tu Hulk nampak. Spider-Woman. Okay. So memang lawa babe. Kotak dia seriously memang lawa gila kotak dia. Memang macam komik oh seriously je ikut gila komik. Okay. So ini nak teruskan lagi dengan Vance Peanut. Yang ni Peanut Charlie Brown. Okay, walaupun nama dia Charlie Brown tapi warna dia kuning. Alright. Warna dia kuning eh. Tengok dia punya stripe. Okay, kalau kau nak tahu stripe dia ni berbeza tau. Okay, mana Van Old School senang. Sini je. Okay, kau tengok kalau kau tengok Van Old School dia punya stripe tepi ni, line tepi ni just simple macam ni je kan. Nama pun Old School kan. Tapi yang ni dia punya corak dia lain weh. Dan kau nak tahu yang ni bukan just tampal tau. Yang ni sulam ni. Dia jahit dekat kain canvas ni. Dia jahit terus dekat kain canvas ni. Nampak? Dia ikut juga lah, sama lah yang macam ni. Okay, tapi dia berbeza sikit, nampak? Okay. Kotak macam kayu tu kotak apa? Kotak macam kayu ni Vans Crook Castle. Dia jenis SKN macam ni, tapi dia jenis Crook Castle. Alright? Van Peanut X ni lah. Susah nak jumpa kan? Seriously, korang tahu Vans Peanut ni kat Murah Kaya je ada eh. Korang jangan macam-macam. Nampak tu? Peanut by Schools. Gitu. Okay, tapak dia pun tebal dan juga kemas. Okay, dekat lidah dia ada tulis tau. Ada tulis something kat lidah dia benda ni. Good dan sebelah lagi lain tau. Good grief. Nampak? Okay. So memang rare gila. Yang ni memang sangat-sangat rare. Okay, dalam kategori 4 yang ni memang gila-gila rare punya. Okay. So kita ada juga custom off-white. Yang ni off-white transparent. Okay, yang ni off-white transparent. Korang boleh tengok juga. Nampak? Dia ada extra tali juga kat dalam ni. Nampak? Okay. Mana? Ismail duduk situ. Patutnya duduk situ kan? Senang sikit aku nak review. Okay, kita ke sana lah. Okay, kita ke sini. Yang ni dia. Lupa nak beritahu. Vans Peanut ni, mana Vans Peanut ni? Kotak dia macam ni tau. Dia ada komik sikit kat sini eh. Jangan kotor pula baju aku ni kau. Okay, dia ada komik juga kat sini eh. Nampak? Apa dia tulis eh? Here I'm wearing my jams and riding my surfboard. Benda tu. Okay, macam-macam lah dia tulis kat sini eh. Nampak? Okay, korang boleh sebelum tidur ke sebelum korang pakai kasut, korang baca lah komik dia dulu. Dia tulis komik kat sini. Okay, teruskan lagi tadi. Vans Custom Off-White. Okay. Berapa tu? Yang ni semuanya RM190 harga Yahudi. Itu harga Yahudi bawah suan lah. Kalau harga Yahudi bawah seri, yang ni tadi ni semuanya RM240. Kalau korang nak harga yang kita farmasi, boleh DM kita orang ataupun tanya dropship kita. Ada ke budak dropship dalam ni? Woi. Okay, yang ni Van Custom Off-White. Okay, transparent punya. Dan satu lagi je punya gang, iaitu Custom Off-White All White. Okay. Yang macam sebelum ni, dia ada stripe macam ni tau. Tapi yang ni, dia tak ada stripe. Yang ni macam apa guys? V1 punya. Yang ni version 1 punya. Version 1 punya. Ada tali extra juga. Warna yellow, warna blue dan warna white. Okay, yang dekat kasut tersedia adalah warna orange. Okay, yang ni custom. Jatuh. Aduh, kejang jari aku. Okay, yang ni custom. Tapak dia pun kemas juga. Okay, yang ni bosong ada pakai. Tapi bosong pakai jenis macam ni punya. Dia lain sikit. Alright. Macam padam. Loading. Okay. Dan seterusnya kita teruskan lagi yang belah sini lagi. Mana lagi? Vans SpongeBob SquarePants. Benda sebut. Yang ni Vans SpongeBob eh. Waalaikumsalam Yasmin Muiz. Okay. Ni Vans SpongeBob. Ada ke yang minat Vans SpongeBob ni? Laki pun ada tau. Yang pelik betul aku. Okay, tengok dia tapak dia ada flanton dah kena pijak. Jahanam punya flanton. Habis dah kena pijak.
Okay, yang ni je cat was one eh. Je color weh kat bawah ni. Kau jangan macam-macam weh. Ini bukan stiker ni. Ini gam, betul-betul gam. Haa, gam weh. Haa, kau-kau ni lawa siut. Nampak? Tengah tenggelam gitu eh. Sampai tenggelam ke. Gila lah. Okay, ada ke yang minat ni? Ada yang minat ni? Van SpongeBob ni? Budak Izzat pun minat juga. Aku dah cakap dah. Laki pun minat SpongeBob ni. Haa, yang ni je punya kotak eh. Haa, yang ni kotak SpongeBob eh. Kat sini baru tulis kat Nickelodeon. Okay. SpongeBob punya kotak. Memang rare gila. Seriously, memang rare gila. Dan seterusnya, Vans. Apa nama dia? Flame On Mickey Mouse. Okay. Yang ni Flame On Mickey Mouse. Dia jenis checkerboard juga. Tapi dia ada kombinasi dengan Flame On. Dan juga Mickey Mouse. Disney punya. Okay. Dan tapak dia. Ada tulis Disney juga eh. Marvel ada tulis Marvel. Disney ada tulis Disney. Haa, macam. So dekat dalam tepi-tepi ni juga pun sama juga ada juga Mickey dan juga Minnie. Haa, nampak? Sampai ke dalam sana pergi dia weh. Fuh, memang rare gila kasut ni, seriously. Haa, dekat murah kaya je ada. Haa, Van SpongeBob berapa? It's me Van SpongeBob berapa? Yang ni harganya RM190. Haa, harga Yahudi. Haa, minat slip on tapi sayang tak ada size 45. Haa, tu lah kan. Balketuh Mickey Mouse comel. Eric lagi comel kan? Ha ha. Alright. Dan seterusnya adalah Vans. Apa nama dia? Ultra Range. Okay, yang ni untuk perempuan eh. Kalau perempuan yang minat sport. Okay, yang Ultra Range. Itu ada orang PM Mary. Dia tanya Ultra Range tu ada tak size 42. Ha ha. Memang tak ada. Warna pink pula tu je tanya. Okay. So tengok kat tapak dia ada Ultra Cash. Okay, Ultra Cash eh. Okay, yang ni Vans. Macam aku terbang saya kasut ni. Kasut ni je punya ringan sempat terbang weh. Yang ni dia punya ni canvas dia. Nampak? Dia punya macam jaring-jaring lah. So tak jenis senang ada airflow. Airflow boleh masuk kat kaki yo. Dan kasut ni sangat lembut. Sangat lembut. Right? So memang ringan sangat-sangat ringan. Seriously sangat ringan. Okay, kau nak buat jog pun boleh juga. Nak buat jalan pun boleh juga. Tak ada masalah. Okay, so ada satu lagi gang, iaitu gang SK8, iaitu warna all black. Okay, yang ni warna pro navy. Yang ni. Weh, kantoi siap. Suka black white aku pakai. Aduh, maaf. Pakai dalam rumah kan. Macam tak. Macam orang putih sikit. Okay, yang ni all black. Okay, SK8. Right. Dan seterusnya mana SK8 lagi. Okay, SK8 black white. Okay, yang ni black white punya SK8. Okay. Right. Korang boleh tengok. Yang ni ada laki perempuan pun ada tau. Okay. Dan seterusnya adalah blue jeans. Okay. Yang ni kain dia macam estate blue. Right. Okay, dalam dia leather eh. Okay, waalaikumsalam Vans Outlet. Baru masuk ke. Right. Dan seterusnya ini nak teruskan lagi, iaitu Vans Coty. Right. Vans Coty. Yang ni warna dia warna white yellow. Right. White yellow. Okay, yang ni Vans ni keluaran dia dari keluaran German tak silap Irim. Okay, daripada German. Okay, tapi yang ni kita dah ada dah dekat Murah Kaya. Okay, so dekat tempat lain memang korang susah gila nak cari. Okay. Lagi-lagi dah waktu malam ni lagi susah korang nak cari. Okay. Memang tak ada pun dekat tempat lain. Okay. So korang nak tahu. Okay, yang ni Vans ni adalah Vans yang design yang paling latest. Okay, tak silap Eri je tulis kat sini ya. Okay, 2019 punya. Right. Okay, so kat sini kita ada warna putih white yellow. Dan juga warna black yellow. Okay, yang jenis bubble bee orang panggil. Okay, sama juga design dia. Okay, daripada 2019 punya. Okay, dengan kat sini pun ada tulis Coty. Okay. Right. Okay. Dan seterusnya, Eri nak bagi tahu iaitu Vans Peanut. Yang satu lagi, jenis Peanut. Yang ni Peanut Yellow. All yellow. Okay. Yang tadi tu, dekat kotak dia saja ada tulis komik kan. Okay. Yang dekat sini, dekat Charlie Brown ni, tak ada apa-apa tulisan. Yang ni, kita ada komik dekat kasut terus. Ambil kau. Nampak ni, apa tulis ni? All I want to do Vast skateboard. Wow, apa benda tu? Vast tu apa benda lah. Off the wall nampak kat sini lah. Je ada tulis-tulis sikit macam ni. Je macam borak sikit kan. Good grief pun ada juga. Nampak? Okay, tapak dalam dia kuning saja. Je tak ada corak apa-apa. Okay, je just tulis Vans saja. Tapi kat luar ni dah penuh lah. Okay, tapak dia warna coklat. Okay, yang ni nampak ni. Je peanut ni. Right? Dan seterusnya adalah Vans Peanut. Yang ni jenis slip on punya untuk perempuan. Yang ni Peanut Girl. Right? Bila apa tu? Yang ni adalah Peanut Girl. Dekat tag dia pun ada tag yang macam kotak dia punya. Nampak?
sama eh, dia punya tag ada juga macam kotak dia. Right, kat belakang ni pun ada tulis, "Oh brother, not again." Ha, benda ni letakkan je tulis-tulis. Aku pun tak baca lagi. Alright, ah, lawa, okay. Yang ni sebelah ni gambar apa ni? Anjing ke? Anjir. Okay, dah sebelah ni gambar umpan. Ha, kiss sikit. Ha, ha, okay. Alright. Ha, alright. Ha, macam. Ha, ni di antara kategori 4 eh. Okay, yang ni banyak kategori 4 yang ada kat sini. Alright. Ha, okay. Dah, semua dah. Koti dah. Okay. Ha. Now. Macam Bosuan janjikan tadi, that kita nak tunjukkan kasut macam mana cara nak pemakaian Vans yang betul, okay? Bosuan nak beritahu that cara pemakaian Vans yang betul adalah macam Bosuan kata tadi, seluar straight cut, slim fit ataupun skinny, dengan baju warna putih ataupun baju plain, dengan kasut Vans, okay? So, siapa nak tengok Bosuan dipakai? Siapa nak tengok, guys? Nak tengok sikit, siapa yang nak tengok? Ada tak yang tengok ni? Woi! Ada tak yang nak tengok? Comment sikit nak? Ada sikit yang comment sikit nak? After Bosuan dah tunjuk kasut Bos Harry pakai ni, cara pemakaian Bos Harry ni, Bosuan akan tunjuk pula cara kasut yang baru kita baru masuk. Okay, so ramai yang nak tengok. Okay, so now Bosuan nak tunjuk cara betul untuk pakai Vans adalah macam ni tau. Okay, first baju kena plan. Ni baju tak gosok ni. Baju tak gosok. Ni baju plain. Okay, this one t-shirt yang plain, warna putih, simple. Jangan tarik, nampak kering. Okay, bebaskan badan anda. Alright, now seluar pula, nampak seluar dia pattern, apa nama ni? Yang ni Slim fit. Ha, jenis slim fit. Eh, tak lipat. Dah, belum lipat lagi. Oh, nak tunjuk terus cara lipat dulu. Okay, now ini adalah kasut yang dikenakan adalah Vans Black White. Okay, ni Vans Black White. Okay, Vans Black White. And then seluar jeans slim fit. Okay, and then baju warna putih. Alright. Okay, belakang sikit pun sini. Nak tengok secara full. Ha. Ha, nampak? Nice lah, guys. Love sikit. Kalau korang rasa nice. Nampak tak? Mantap nampak tak? Macam hipster sikit macam ni, style ni. Dah faham tak cara dia? First time, eh? Okay, now. Cara Bosuan ajar lipat, okay? Bosuan ni boleh duduk sini? Okay, Bosuan ni nak duduk. Cara kita nak lipat seluar ni macam mana, okay? Okay, kita tunjuk sikit macam ni. Kita tunjuk, eh? Okay, first kali macam mana? Mulanya, okay, ada orang jenis lipat kat sini. Okay. Ada orang jenis lipat kat sini, tapi ni kat sini. Yang penting lipat. Yang penting lipat. Okay. Ke dalam bagi nampak macam kecil sikit kaki. Nampak fit. Okay, dah nampak fit. Right, jadi lipat sikit macam ni. Alright. Lepas tu baru lipat dia ke dalam. Yang ni lipat dulu. Yang ni lipat dulu. Okay. Sorry. Nampak? Okay, nampak. Lipatan satu ni. Ni lipatan satu. Tapi kena cepat-cepat lipat yang dua. Kalau tidak nanti terbuka lipatan satu tu. Sekejap, Airi besarkan sikit. Okay. Sebab nak ada ruang dia. Okay. Alright. Lepas tu lipat jangan lagi. Jangan lepas. Kena pegang. Jangan lepas. Kena pegang dulu. Nampak? Okay. Nampak? Okay, gitu. Lipat lagi. Bos Airi lipat lagi. Okay, lipat kedua. Nampak? And then korang lipat lah kali ketiga ke mana yang sesuai, okay? Okay, Bosuan biasa lipat dua kali je. Airi pun lipat dua kali juga. Dua kali je kan? Biasa macam ni je, simple. Okay. Sama juga sebelah sini pun sama macam juga. Macam ni juga. Kita orang punya style, kita orang tak suka pakai stocking, okay? Kita orang tak pakai stocking. Alright. Nampak? Nampak cara lipatan dia macam mana? Okay, lipat satu kali. Tapi kena pegang dulu. Pegang tau, jangan terlepas. Yang belah sini yang lipat tadi tu jangan lepas. Pegang. Ini lipatan satu. Right, dan lipatan kedua. Nampak? Lipatan yang kedua. Nampak? Tak tarik belum meru. Oh, ni namanya curve jeans. Yes, curve jeans kita panggil. Alright, apa benda lah Tesco? Alright. Nampak? Bila ni kita turunkan bawah lah, jangan nak senting pula. Betul-betul atas buku lali menaklah ni. Tapi seluar Airi ni dah memang sedia singkat, so dia tak dapat nak tunjuk sangat. Tak dapat tunjuk sangat lah. So, jalan sikit sana. Okay, nampak? Simple je. Nampak? Depan sikit ni. Depan sikit lah. Okay. Macam tu. Nampak? Dia punya style, nampak? Ni style dia, okay? Yang betul punya cara nak pakai Vans yang paling cantik. Okay? Ni. This one lah cara yang betul. Nanti nampak bulu kaki. Bulu kaki tu tanda kau ni jantan tau. Kau tak nampak bulu tu, kau macam gay. Cukur-cukur bulu macam gay tu. Serius cakap. Alhamdulillah aku jantan. Okay. So nampak cara pemakaian dia. Seluar kasut, tak kisah kasut Vans apa pun, pakai seluar jeans yang straight cut ataupun jenis slim fit ataupun jenis skinny. Lipat bawah tu cantik-cantik, kemas gila. Jangan ada selebih-selebih, okay? Lipat ke dalam, and then kau lipat ke dalam. Okay. Lepas tu nampak pakai baju putih. Tolong diri badan straight jap. Bawah sini lah.
Ah, tegang sikit. Ha, kau nampak style tak? Ha, nampak. Eh, cuba kau cangkung buat style cangkung tu. Yang aku shoot kau masa kau cangkung tu. Nampak swag kau. Ah, ha, nampak. This one eh, nampak. Balik sini eh. Ha, nampak. Boss Eddie. Ha, macam mana? Nampak. Cara dia nampak swag. This one eh. Ha, nampak. Kaki tu tinggi sikit kot. Ah, tak, aku position kat sini. Ha, nampak. Ah, nampak memang nice gila, okey. Macam ni cara dia untuk kau pakai kasut Vans yang dekat Murah Kaya. Kasut tu modal berapa Bos Wan? Kasut tu harga dia daripada harga RM49 saja eh. Saiz perempuan dengan laki boleh pakai. Alright? Ah, memang nice gila, okey. And then, Bos Wan nak bagi tahu siapa dah tak sabar nak tengok kasut yang rare. Siapa yang tak sabar nak tengok kasut yang rare? Yang baru saja kita masuk. Siapa nak tengok? Komen sikit nak. Aku nak update jap. Ah, boleh kau update dulu. Okey, siapa nak tengok kasut Vans ni? Nak tengok tak guys? Aku tak sabar nak tunjuk ni. Aku tak sabar nak tunjuk ni. Ha, aku tutup. Ha. Ada tak yang nak tengok? Saya back in hari Ahad tapi barang tak sampai lagi. Zins, pergi PM dengan orang yang awak jual, yang jual dengan awak tu. Okey, pergi PM dengan dia, direct dengan dia. Spam dia, spam dia sampai dia balas. Sebab kadang-kadang tim kita orang sibuk. Bos Eri, kau tak off lead ke? Dah. Dah kan? Ada tiba-tiba PM kau tu? Tak, yang kau punya. Ada off. Aku tahu. Okey, nak eh? Nak eh? Okey, now kita nak tunjuk kasut Vans Iconics Remix. Vans Slip-On Checkerboard Iconic Remix. Saiz perempuan dengan laki ada. Saiz laki cuma ada sampai 43 saja. Saiz perempuan 36 sampai 43, okey? So, now bos nak tunjuk kasut Iconic Remix. Alright? This one are Vans Slip-On Iconic Remix. Ha, Vans Slip-On Iconic Remix ni adalah kasut yang rare. Design checkerboard yang sangat-sangat rare. Di mana depan dia, dia buat besar checkerboard dia. Bahagian kecil-kecil ni nampak dia buat kecil. Okay? And then belakang ni besar balik. Ni nama dia Vans Iconic Remix. Okay? Sangat-sangat rare Vans ni. Memang sangat rare. Baru je sampai daripada kita. Okay? Memang sangat rare. Kalau korang dapat ni memang rare lah teruk. Ada orang cakap tak ori kan kepala otak dia. Kau pergi tengok kat Vans official. Ni adalah Vans yang kaki yang baru. Okay? Dia design yang baru. Tak pernah dengar. Yes, Vans Iconic Remix ni baru lagi di launch. Okay, ha, ini memang pattern baru. Cepat-cepat kau grab sebab Bos Wan tak ambil banyak untuk pattern ni. Sini Bos Wan cakap. Okay, Bos Eri, this one lah saya siapa Bos Eri? Boleh pakai tak kau? Tengok eh, nak tengok tak? Siapa nak tengok Bos Eri pakai? Siapa nak tengok? Siapa nak tengok Bos Eri pakai kasut baru ni? Comment sikit siapa yang nak tengok. Ha, okay. Siapa yang tengok? Sarung, kejap. Nanti ada dekat JD Sport. Check lah. Dekat JD Sport sangat mahal. Okay, Ilman pun faham harga kasut tu berapa. Kita jual je lagi tak masuk akal eh harga dia. Harga dia bawah 100. Memang tak masuk akal kita bagi. Jangan terkejut, okay. So, now Bos Eri tengah nak sarung. Kita tutup. Tak apa, sarung ke? 7.5 setengah US. Patut kata macam. Sikit lagi. Alright, sikit lagi. Nampak? Sikit lagi. Cepatlah, oi. Dia ketat gila. Alright. Ni Bos Eri nak pakai, nampak? Ha? Ha, sahabat tengok Bos Eri pakai. Oh, uish. Cantik siya. Smart tu. Serius, smart tu. Uish. Memang nice gila, siap. Okay, nak beritahu eh. Kasut ni sebenarnya bukan setakat seluar jeans saja yang boleh sarung tau. Okay. Okay, kalau pakai seluar slack yang jenis cotton, pun boleh juga. Slim fit yang penting. Slim fit yang penting. Nampak? Ni nampak cantik gila. Menyelah gila dia punya checkerboard. Okay, memang buat muka sikit. Duduk swag. Saya dari sini. Kaki besarkan lagi. Macam tu nice. Okay, now aku payung sikit cara nak tangkap gambar swag macam mana. This one lah. Nampak? Kita serongkan sikit handphone, kita akan nampak macam ni. Nampak? Tali tak ada. Tali yang pattern tali kita tak ada. Nampak? Bos Eri pakai. Okay, dah lama sangat awak swag tu. Dah. Okay, now yang ini yang jenis Vans apa tadi? Vans Iconic Remixes. Okay, Vans Old School Checkerboard Couple ada lagi ke? Tak ada dah. Kita tak buat set couple. Nak beli satu-satu. Okay. Alright, now kita nak tunjuk pula warna all white. Sabar, last. All white. Kita nak tunjuk warna all white. This one nak all white. Yang harga dia, ini kategori 3. Di mana harga RM130. Sekarang ni korang boleh dapatkan pada harga RM55 saja. Nampak? Okay, yang ni beza dia adalah dia ada line warna hitam. Okay, ni nak pakai pergi sekolah pun sangat nice. Okay, sekejap Bos Eri pakai dulu. Bagi Bos Eri, siapa nak Bos Eri pakai? Cuba komen sikit. Siapa nak Bos Eri pakai, kita komen sikit. Nak tengok?
Bos Eddie dah standby nak pakai ni. Okay. Ah, siapa yang nak? Ya, ada tapi harga Trump. Harga Trump eh? Harga Trump bukan harga Yahudi. Trump terus eh? Boleh pakai pergi sekolah tu. Okay, this one harga dia RM55. Dapatkan cepat-cepat. Limited very stock. Stock very limited. Ha. Okay, Bos Eddie boleh sarung? Cuba sarung. Nak tengok sikit kembali ke sekolah ya, Bos Eddie. So, this one Vans Iconic Remix. Okay. Sangat-sangat rare. Design dia sangat rare. JD Sport tak masuk lagi. Bak kata Ilman tadi. Iaitu dia adalah collector Vans. This one tak masuk lagi ya. JD Sport soon akan masuk. Ha, nampak tak guys? Memang lawa teruk. Okay. Serius aku cakap. Memang korang-korang tak dapat. Cepat-cepat habislah. Untuk perempuan kita ada banyak saiz. Tapi untuk lelaki saiz 43 saja kita ada. Memang cantik teruk. Okay. Vans Slip On Checkerboard ada lagi tak? Slip On Checkerboard kita tak ada. Tapi kalau Vans Slip On Checkerboard Remix kita ada. This one. Yang pattern baru kita ada. Okay. Haa. Okay. Ni bos saya di tengah sarung lagi kasut sekolah. Haa. Budak-budak sekolah boleh lah ni. Try. Buat lagi sekolah, Bib. Kau nak pergi sekolah lah, Bib. Bang, dah maghrib. Eh, jap-jap tu. Aku tunggu nak habiskan maghrib ni lah. Last-last Bos Eddie punya review. Okay? Bos Eddie lambat pula ni. Dah maghrib, orang dah sebut-sebut maghrib. Okay. Cepat dapatkan murah-murah. Okay. Right. Alright. Apa? Dah lama tak pakai kasut sekolah, siut. Back on the back. Okay. Ah, nampak? Bos Eddie pakai. Warna putih. Memang nice, ngam teruk. Nampak? Nice teruk. Tak perlukan kos yang mahal-mahal. Harga dengan RM55 saja. Buat teknik squat sikit. Nak tengok? Squat, squat. Squat. Dah pandai. Nampak tu. Memang nice teruk. Okay. Sekejap kita screenshot sikit. Screenshot sikit bagi nampak. Nampak tak? Memang nice. Harga dia adalah pada RM55. Okay. Korang tunggu apa lagi? Cepat sikit. Alright. Alright. So, now, Bos Wan nak beritahu cara-cara nak order. Okay, Bos Eddie akan explain cara-cara nak order. Okay, macam mana Bos Eddie? Ada tiga cara. Alright, so sekarang ni Eddie nak beritahu kalau cara-cara dia apa sahaja serabai gambar aku. Okay, ada tiga cara nak order. Yang pertama, okay, korang boleh DM kita orang. Okay, korang boleh DM kita orang kalau nak order kasut. Right, DM kita orang dan boleh tanya kat saya terus saiz kasut korang. Lepas tu kasut apa yang korang nak. Lepas tu tanya harga pun boleh, tak ada masalah dekat DM. Okay. Dan cara yang kedua adalah boleh klik link tree dekat bio kita orang. Okay. Kalau klik link tree tu, pilih yang nak order kasut. Okay. So nanti akan direct ke kita orang, akan direct ke WhatsApp kita orang. Alright. So yang cara ketiga adalah boleh tengok dekat bahagian following kita orang. Dekat situ ada senarai dropship-dropship murah kaya yang ada tulis MK dekat depan dia. Ataupun dekat belakang dia ada tulis MK. Okay, yang tu adalah dropship yang authorized direct dengan kita terus. Memang jual dengan harga yang kita orang bagi. Dan boleh lagi murah sikit daripada yang kita orang bagi. Okay, so dia orang akan bagi korang dengan harga promosi-promosi sepanjang kita buat promosi Vans ni. So, tiga cara tu yang korang boleh nak order dengan kita orang, direct dengan kita orang. Okay, so ataupun yes. Dekat dalam ni juga ada dropship-dropship murah kaya. Sneakers MK, Vans Outlet MK. Lagi siapa lagi? Keluar. Cepat. Komen kat sini. Okay, ramai lagi. Okay, nak. Kenapa nak DM aku? Alright. Ramai lagi kat sini ada lagi. Siapa lagi? Keluar dekat sini. Keluar. Tengok. Muncul dekat komen. Beli dengan bos murah kaya. Okay. Mention sekali bos Siri. Yes, Airi dah mention. Airi dah sebut nama dia orang. Vans Outlet MK. Sneakers MK. Lagi siapa? Nanti korang boleh tengok kat situ. Kasut Awesome MK. Laci Kasut MK. Ada Gambit MK. Mungkin maghrib. Okay. So nanti korang boleh tengok dekat senarai following kita orang. Okay. Ya bos Wan. Beli dengan dia orang sebab apa? Dia orang bagi dengan korang dengan lagi murah dengan harganya. Dan juga cepat respon. Alright. Dengan kita orang ni kadang-kadang ada yang busy juga kan. So dengan dia orang tu akan cepat respon. So tak ada nak delay-delay lagi dah. Okay. Supaya korang boleh cepat dapat kasut korang. Alright. Okay. Solat buat siri. Okay, baik Aisyah. Bye-bye. Okay, jom. Alright. So kita orang dah nak solat dah. Masa dah habis. Alright. Assalamualaikum guys. Thank you kerana join kita pada malam ni. Okay. Thank you guys. Jangan lupa solat maghrib. Alright. Kita gerak dulu. Sejadah dah bentang kat belakang. Mana sejadah aku?
Eh, dah lipat. Ah, sejadah dah bentang kat belakang, okey. Ah, tunggu kita orang nak solat je. Alright, kita orang gerak dulu. Thank you kepada semua yang tengok, following. Okey, assalamualaikum guys. Jangan lupa solat maghrib, eh. Bye.